Atau lelang ya, jah, ya kampung bangkhadi lecing, cycle dua tiang aye. Cycle ni tuang tiang le, tuang tiang okey jen podium nak itu. Nana mana, nana ni kampung aw, di mana kau kampung tuang tu kita. Punam libra.
bahan kalah kok ini kan pun nak Kemudian uang kesama amatin so, saya menaik ke ibang ya.